Round 1. Fight! Perfect! You win! Round 2. Fight! KO! You win! Round 1. Fight! You win. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. You win. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. You win. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. You win. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight! Perfect!
win. Round one. Fight. Win. Round two. Fight. Win.